I dah tak nak buat dah ni semua. I want you to stop. Apa tak nak? Tak ni kau cakap tak nak dengan aku? Kau kenal tak aku siapa? Hah? Kau tu siapa berani kau tak nak macam tu dengan aku? Hah? I stop it. I really mean it. I tak main tau. Eh! Ow! Ow! You kenapa sakit lah? Tahu pun sakit. Lain kali kau jangan bagi aku naik darah, kan? Ah! Datuk rasuah air ke apa? No, it's not rasuah. Bukan rasuah. It's a business negotiation. What do you have in mind? Yang pertama, you tutup mulut you, you tak payah report polis pasal I. Yang kedua, I nak tolong hati you yang baik tu. Nak balas jasa you, I nak kenalkan you dengan kawan baik I. I tak minat nak cari jodoh. Say, Sam, Sam. No, Sam. It's not about cari calon suami ke, jodoh ke. No. Nak apa? I teringatkan you. I fikir balik apa yang kita sembang malam. Sembang yang mana satu ni? Yang you cakap I ni bukan saingan you ke? Itu ke? Yalah. Yang curah air atas kepada I. Tapi Sam, I faham kenapa you buat macam tu.